叔叔，对呀，叔叔。 来来来来，你过来，你过来。duduk，duduk，duduk。Mino。嘿嘿，你好。你过来。 Dan itulah, mohon Mino itulah tu. Tengah ni, Mino, Mino. Mino nganggu dah. Mana letak di situ? Congok ni, ganggu aja ni. Ganggu si moni, ganggu moni aja terus ni. Ya, hau hau hau. Mana moni moni? Moni moni sini gula dek, ni dek sini gula dek. Jatuh lah. Ni. Kan Mino belum buang, dia kotor Mino. Jangan naik lagi Mino. Kita aja duduk. Masuk lagi. Apa satu ni? Lambakan aja. Ini jangan lupa juga. Dia ngajak kau lihat, dia ngajak kau lihat. Mandi dah ya.
mandi di kempes. Main situ sama sama itu. Susu. Ini ada apa itu? Dekat satu kartu tukar tuh ya. Kita tahu yang menjadi atas. Hah. Habis. Tengok Mino ni. Dia tak tahu gimana pas pulang. Gatuk madalang ya. Mino. Ya, gue mau itu ha. Kamu ada nih. Halo ini. Tak kenapa enggak? Pada ha. Eh. Mana ini mana? Ah. Nakal jaga. Nakal tu jaga. Ya. Ya Mino. Nakal tu jaga ya. Ala deh. Apa yang apa deh? Eh ni, ha. Mino. Ini Mino. Mino. Jauh dia. Jangan sini. Tunggu ya dulu. Dulu sini. Dulu sini. Dulu. Pop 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 dulu. Pop pop pop. Pop tu. Pop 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 pop. Jangan. Jangan.